Kepala otak kau dah kembung macam ni baru kau perasan? Brother tadi tu dia buka je casing, nampak body dia dah kembung. Nasib baik tak meletup. Kalau lambat sikit dia datang, bateri dia boleh bocor ataupun meletup. Bahaya untuk dia dengan orang sekeliling. Tapi dia kata bajet dia tak besar. Dia kata nak survey-survey je dulu. Lepas kami bagi harga, dia pun terus on buat bateri dengan kami. Sekejap je, dalam 30 minit dah siap dah bateri dia kami buat. Sekarang phone dia dah selamat. Skrin dapat balik macam baru beli. So kalau korang rasa bateri korang cepat habis, panas atau skrin terangkat ke, cepat-cepat check dengan kami. Jangan tunggu kembung tau.